Welcome back to our second session of the interviews to the authors of the book The Mind of World Philosophic Day 2019, sponsored by the Malaysian branch of the World Philosophical Forum. Today we are with Dr. Azman. He have written a paper called The Roles of a King, Raja Ali Aji's Perspective. And this is part of the book that I am inviting you to read, which is The Mind of the World Philosophic Day. And he's here with us right now to answer some short questions about this paper that looks quite interesting, and more to us that we have no this type of government. So, Doctor, welcome to be here with us and to accept this interview with us. I have let's start the interview. I would like to ask you, do you really believe a king or the ruler of a country should also be the leader of a religion? Tidak semestinya pemimpin itu mesti raja. Tetapi setiap pemimpin itu mesti mempunyai ciri-ciri yang dipunyai oleh seorang raja atau sultan menurut perspektif Raja Ali Haji. Do you really believe it is good, despite the source of the empowerment, do you believe it is good to provide to a single person all the power to manage the faith of the citizen of a nation? Okey. King atau raja daripada perspektif Melayu berbeza dengan perspektif Barat. Daripada perspektif Melayu, raja itu dia walaupun dia berada dari segi hierarki dia berada yang tertinggi, tetapi dia berkongsi kuasa. Maksudnya dia menurunkan kuasa kepada dua bahagian. Seperti mana kalau kita bandingkan dengan teori Montesquieu membahagikan kuasa kepada tiga, eksekutif, legislatif dan judiciary. Tetapi dalam konsep raja ataupun Kesultanan Melayu Islam, raja walaupun dia berada dari segi ranking dia berada di tahap yang paling tinggi, tetapi sebenarnya kuasa tersebut dibahagikan kepada dua. Satu kepada yang disebut sebagai urusan hero satu dunia, urusan keduniaan yang diketuai oleh Amir ataupun dia panggil Perdana Menteri. Dan satu lagi ialah dibahagikan, diketuai oleh Qadi Al-Qudah ataupun ketua hakim ataupun yang disebut sebagai Syekhul Islam. Maknanya dia pecahkan kepada dua bidang. Yang pertama dari segi admin, pentadbiran, yang kedua dari segi undang-undang. So actually raja sebenarnya bukan berkuasa mutlak, tetapi dia sebagai pemegang amanah, kemudian dia membahagikan kuasa tersebut kepada pembantunya. Maksudnya dia tidak berkuasa, maksudnya dia tidak bertindak sebagai one man show, tidak. Bukan seorang individu yang berkuasa mutlak, tidak. Tapi sebenarnya dia delegate power to dia what so called kita sebut sebagai pembantu lah. Jadi ini konsep king from Malay perspective, not from Western perspective. So ini yang perlu dipahami daripada perspektif Raja Ali Haji. Okay, and you know that at the humanity advance, the time pass, there are
you know, there are less kingdoms in the earth. Kingdom was one of the first type of government we had as a mankind. But every time there are less kingdoms. So do you believe that modern society really need a king or an absolute ruler? Thank you. Kalau if we compare to, kalau kita bandingkan dengan sepohon pokok, sepohon pokok dia tidak boleh hidup tanpa akar. Jadi sama juga dengan satu-satu bangsa tersebut, dia mesti ada budaya dia yang kita sebut sebagai root, sebagai akar budaya dia. Baru dia ada identiti. Jadi dalam konteks masyarakat Melayu, dia ada budaya dia. So budaya daripada orang Melayu ialah mereka dari segi pentadbiran mereka ada raja ataupun disebut sebagai sultan. Sebab itu kita sebut sebagai kesultanan, iaitu raja yang diperintah oleh raja. Ini konteks pada zaman dahulu. Tapi maksudnya ialah raja tersebut dia bukan rakyat serve kepada raja. Rakyat tu berkhidmat kepada raja, tapi raja mesti berkhidmat kepada rakyat. Jadi apa yang penting di sini ialah tidak semestinya raja, tetapi siapa saja boleh menjadi pemimpin. Tetapi pemimpin tu mesti mempunyai ciri-ciri sebagaimana raja menurut perspektif Raja Ali Haji itu seorang yang layak untuk menjadi pemimpin. Apa ni maksudnya ialah of course konsep tu berubah mengikut zaman, peredaran zaman. Jadi mesti disesuaikan dalam keadaan sekarang, dalam konteks sekarang. You have written about the roles of the king under the Raja Ali Jahi's perspective, right? Based on the text he written, that is the Tamarat al-Muimah, right? Yeah. Okay. So those the roles you have written about are based on this text. But how far from reality the king attached to that book, to the role that have been written there? No, you mean nowadays or Right now, right now? or maybe the last century, how far from reality? Because what it have been written is the idea, but how far from reality kings attached to those roles? Apa yang ditulis oleh Raja Ali Haji dalam Samarat Al-Himmah adalah ideal seorang raja yang ideal, seorang raja yang mempunyai ciri-ciri pemimpin yang diperlukan oleh masyarakat. Sepatutnya raja-raja kena tahu, raja-raja mesti tahu peranan seorang raja. Sebab ini sebenarnya apa yang ditulis oleh Raja Ali Haji dalam Samarat Al-Muhimmah ialah memberi nasihat, memberi nasihat kepada raja. Apa sepatutnya yang perlu seorang raja itu buat. Maksudnya ialah guideline, garis panduan kepada raja. Of course, sudah tentu dari segi pelaksanaannya tidak 100%. Tetapi sepatutnya raja mestilah bertindak seperti mana yang digariskan oleh Raja Ali Haji dalam Samarat Al-Muhimmah. Itu yang sepatutnya. Okay. How do you think a king promotes the unity, the integration of its citizens to the whole world?
raja memainkan peranan yang penting. Sebelum dia panggil sebelum kolonial British in Malaysia, sebelum kolonial British, raja adalah ketua. So ketua negara. Jadi dia memang memainkan peranan menyatukan rakyat. Yang disebut sebagai rakyat ni disebut sebagai hamba raja. Maksudnya di mana ada raja, di situ ada rakyat. So dia menyatukan. Apabila di era kolonial British, di era penjajahan British, walaupun dari segi pentadbiran dikuasai oleh British, tetapi raja masih lagi menjadi penyatu kepada rakyat. Sebab itu British memelihara institusi raja, kerana institusi raja ini adalah pelindung ataupun yang akan menyatukan rakyat. Itu di era penjajahan British. Dan selepas kemerdekaan, walaupun raja hari ini sudah tidak lagi berfungsi sebagaimana raja pada zaman dahulu, walaupun Malaysia hari ini adalah sebuah negara demokrasi, raja berperlembagaan, apa yang kita sebut sebagai constitutional monarchy. Raja tidak memerintah, yang memerintah ialah rakyat. Rakyat memilih pemimpinnya melalui pilihan raya. Jadi wakil yang dipilih akan membentuk kabinet dan dia yang akan memerintah. Walau bagaimanapun, raja masih lagi memainkan peranan dan fungsinya dari segi penyatuan rakyat Malaysia. Jadi hari ini raja bertindak sebagai lambang kepada penyatuan rakyat yang terdiri daripada pelbagai kaum, pelbagai agama. Jadi memang fungsi raja ialah menyatukan rakyat, khususnya dalam konteks negara di Malaysia. Okay, thank you, Doctor. Well, I invite you all to read the paper of Doctor in the book The Mind of World Philosophic Day, and well, it is about the roles of a king, and it's really interesting. And for myself, it's really interesting because we don't have a king in my country. So you have read it, because I actually, when I read it, it opens up a little bit my mind about this topic and this type of governments. So thank you, Doctor, to be here with us. And me too. It's a pleasure to meet you and to be here with you and have the opportunity to interview you. So I invite you all to be in touch with us and the activities of the Malaysian branch of the World Philosophical Forum. Thank you, Doctor.